Hai semua! Hari ini kami perkenalkan maksimum baharu kami yang cemerlang pada pertengahan hingga akhir permainan mampu memberikan letupan kerosakan besar terhadap sasaran tunggal. Obsidia! Pemerintah Senja Kegelapan! Obsidia merupakan wira yang memerlukan farming pada awal permainan untuk mencapai potensi sepenuhnya dan menguasai pertempuran pada pertengahan hingga lewat permainan. Semakin kerap dia menyerang musuh, semakin tinggi kerosakannya meningkat. Sambil bergerak dengan lincah semasa pertempuran, menyingkirkan musuh-musuhnya tanpa kesulitan. Pemerintah Senja Kegelapan, Obsidia. Passive, Return to Bone. Apabila Obsidia mengakibatkan kerosakan kepada minion musuh, wira atau struktur, dia memperoleh tenaga bone. Yang kemudiannya bertukar menjadi sepihan bone. Sepihan Bone akan menimbun sepanjang perlawanan. Setiap kali obsidian menyerang musuh, semua sepihan Bone akan terbang menuju ke sasaran tersebut. Teknik satu. Abyssal Bone Needle. Opsi dia menembak jarum tulang. Mengakibatkan kerusakan pada sasaran yang terkena dan mencetuskan return to bone pada wira musuh pertama yang terkena. Teknik dua. Phantom Shadow Melt. Obsidia terjun ke dalam abyss dan memasuki Shadow Melt Form Meningkatkan kelajuan pergerakannya dengan ketara untuk tempo yang pendek Ultimate Hunt of Bone Obsidian melepaskan Bones of Wrath ke arah sasaran, mengakibatkan kerosakan dan mempelahankan wira musuh pertama yang terkena sebentar. Kemudian menarik dirinya menghampiri sasaran tersebut. Bones of Wrath akan melekat pada sasaran serta menambat Obsidian kepada mereka. Obsidian akan terkunci dalam jarak tertentu daripada musuh yang ditambat. Manakala musuh tersebut tidak akan dapat menggunakan teknik dash atau blink. Sebaik sahaja musuh bergerak, Obsidian akan turut bergerak bersama mereka. Ketika dalam fasa landing, gunakan teknik satu obsidia secara kerap pada minion dan wira musuh untuk timbulkan pasif dengan pantas. Apabila HP musuh cukup rendah, gunakan teknik dua dan ultimate obsidia untuk menyerang mereka dan singkirkan mereka dengan serangan asas. Semasa pertempuran berpasukan, gunakan serangan asas dan teknik satu obsidia untuk pok musuh dan teknik dua untuk mengubah posisinya. Cari peluang untuk menghampiri sasaran dengan ultimate dan singkirkan mereka bersama-sama pasukan anda. Akhirnya, manfaatkan mobiliti dan serangan asas yang kuat untuk menghapuskan musuh yang masih hidup. Obsidia jemelang dalam mengakibatkan kerusakan sasaran tunggal semasa pertengahan hingga lewat permainan dan mempunyai mobiliti yang mantap. Oleh itu, menguasai peralihan menuju pertengahan permainan adalah kunci kepada kejayaannya. Pada level 1, naik taraf teknik 1 Obsidia kerana ini adalah cara paling berkesan untuk menimbul pasif pada awal permainan. Terus memberi keutamaan untuk naik taraf teknik 1, naik taraf teknik 2 hanya apabila tiada pilihan lain. Apabila wira musuh terkena teknik satu obsidia, tenaga pasif yang banyak akan ditimbun. Jadi cuba untuk serang mereka sebanyak mungkin untuk menimbun pasif dengan pantas. Teknik satu obsidia akan mencetuskan efek pasif sepihan bone. Jadi apabila terkena wira mudah tumpas pada pertengahan hingga lewat permainan akan mengurangkan HP mereka dengan pantas. Teknik dua obsidia memberikan peningkatan pantas pada kelajuan pergerakan yang boleh digunakan untuk mengelakkan teknik penting musuh. Ultimate Obsidia melumpuhkan teknik pergerakan musuh. Menjadikannya amat berkesan terhadap Fira yang bergantung kepada teknik tersebut untuk mendapatkan solo kill dengan mudah. Untuk Obsidia, kami mengesyorkan Emblem Assassin dengan bakat Swift, Bagin Hunter dan Weakness Finder. Fokus utama Obsidia pada awal hingga pertengahan permainan adalah untuk menimbun pasif dan dia sangat bergantung kepada kelengkapan. Maka, Swift dan Bagin Hunter adalah pilihan yang sangat bagus. Sementara timbunan pasif obsidian bertambah, serangan asas ini akan menyerang berkali-kali. Membolehkan dia mengurangkan siri weakness finder dengan pantas dan meningkatkan keberkesanannya secara ketara. Serangan tambahan daripada pasif sepihan bone obsidian amat penting untuk kerosakannya berbanding dengan marksman lain. Serangan asas obsidian mampu menyerang dengan lebih kerap. Maka, memiliki kelengkapan yang meningkatkan kritikal dan serangan akan memaksimumkan potensi letusan lewat permainan. Oleh itu, kemengesukan binaan ini. Berserkers Fury dan Windtalker merupakan kelengkapan teras. Berserkers Fury menyediakan atribut serangan dan kritikal yang penting untuk bersenergi dengan kerusakan berbilang serangan obsidia. Atribut kelajuan serangan dan kritikal milik Windtalker amat berkesan untuk meningkatkan output kerusakan obsidia. Hustle's Class memberikan keupayaan survival yang cemerlang cemerlang manakala penembusan fizikal daripada Malefic Gun menjadikan opsi dia lebih berkesan dalam menghadapi tank. Akhir sekali, Rose Gold Meteor memberikan kupayaan survival tambahan kepada Obsidia. Kami turut mengesyorkan binaan efek serangan asas yang khusus ini untuk Obsidia. Binaan ini lebih berkesan untuk perlawanan yang memerlukan pertempuran berterusan. Corrosion Sight dan Demon Hunter Sword merupakan item teras binaan ini. Oleh kerana Obsidia mengakibatkan kerosakan berbilang serangan, dia dapat mencetuskan efek pasif kedua-dua Corrosion Sight dan Demon Hunter Sword secara konsisten. Manakala efek serangan Golden Staff bersenergi dengan sempurna dengan set tekniknya. Sama seperti binaan kelengkapan sebelumnya, kedua-dua Malefic Gun dan Rose Gold Meteor amat sesuai untuk Obsidia. Kami mengesyorkan Battle Spell Purify untuk Obsidia. Oleh kerana Obsidia sudah mempunyai keupayaan survival dan kerosakan letusan yang baik, keupayaan Purify untuk menyingkirkan sisi dapat meningkatkan potensi Obsidia secara ketara dalam pertempuran pasukan. Avengers juga merupakan pilihan yang baik untuk Obsidia. Oleh kerana Ultimate Obsidia akan menambatnya pada musuh dan menyebabkan mereka untuk menyerangnya, pengurangan kerosakan daripada Avengers akan memberi manfaat yang besar dalam situasi sedemikian. Ultimate Obsidia akan melumpuhkan keupayaan Dash dan Blink menjadikannya pilihan yang sangat baik untuk menentang wira yang bergantung kepada keupayaan tersebut seperti Hayabusa, Freya dan Lancelot. Obsidia menghadapi kesukaran semasa fasa landing awal, menjadikannya mudah terdedah kepada maksimum lain yang lebih dominan pada awal permainan seperti Bruno dan Leila. Obsidia biasanya mencapai potensi kerosakan penuhnya pada pertengahan hingga lewat permainan. Oleh itu, dia memerlukan wira support yang mampu membantunya pada awal permainan seperti Angela dan Estes. ketika dalam fasa landing, gunakan teknik satu obsidia untuk pop musuh dan menimbun pasif. Sebaik sahaja pasif sepihan bone mencapai jumlah tertentu, output kerosakannya akan meningkat dengan ketara. Ultimate Obsidia merupakan senjata yang berkesan untuk memastikan kill apabila rakan sepasukan datang untuk gank. Ketika pertempuran pasukan pertengahan hingga lewat permainan, Obsidia dapat memanfaatkan mobiliti tinggi dan kerosakan sasaran tunggalnya untuk berkoordinasi dengan rakan sepasukan dan menumpaskan musuh. Wira Baharu Obsidia Pemerintah Senja Kegelapan akan tersedia pada 17 September Dari 17 September hingga 30 September anda boleh membeli pas dengan menggunakan kombinasi berlian dan juga battle point Setelah membuka pas dan mencapai jumlah log masuk yang ditetapkan, semua berlian yang digunakan akan dikembalikan! Jadi anda boleh memperoleh Obsidia dengan hanya kosong berlian sahaja! Sila ambil perhatian bahawa Obsidia masih boleh dibeli dengan 32,000 BP tetapi anda tidak akan mendapat pas atau menyertai acara rebat berlian log masuk. Skin Undying Remnants Obsidia akan dijual pada harga 51 berlian sahaja untuk 2 minggu pertama. Ini masanya untuk mencipta abyss baru dengan Obsidia. Dan sehingga lain waktu, kita akan berjumpa lagi di Land of Dawn.